kakinya jinjit. Kakinya jinjit. Dina dipaku sama dene. Awas, ketabrak kakak. Ayo. Masuk situ, Nak. Situ, situ, situ. Masuk. Masuk situ. Nah, tarik, Pak, tarik, Pak. Ayo, Mama dari sini. Papa masukin, Pak, narenya. Ke situ, ambil. Ambil, Pak. Nara. Ba. Eh, sayang. Naikin dong. Iya. Ayo, nah, naikin kakinya. Kakinya naikin. Ayo sini. Ya, kenapa keluar? Nara. Pa. Pa. Masuk dulu.